Hasrat Jepun untuk mara ke suku akhir Piala Dunia 2022 tidak kesampaian selepas ditewaskan Kroasia 3-1 menerusi penentuan sepakan penalti dalam perlawanan pusingan kalah mati hari ini. Sebaik sepak mula, Jepun mula mengasak kubu Kroasia terlebih dahulu dan anak buah Hajim Muriasu hampir saja mendahului seawal minit ketiga menerusi tandukan Shogo Taniguchi selepas menerima hantaran Wataru Endo. Bagaimanapun, tandukan pemain pertahanan Kawasaki Frontale itu tersasar ke tepi gol Krusia. Tersentak, Vatreni menguji pula gawang Shuisi Gonda menerusi percubaan Ivan Perisik pada minit ke-8. Kesilapan Takahiro Tumiasu mengawal bola mengakibatkan pemain sayap Ivan Perisic mencuri bola dan melepaskan rembatan ke arah Konda. Selepas berjaya menyelamatkan bola, berlaku perebutan bola dalam kotak penalti Jepun sebelum ia dapat ditangkap oleh penjaga gol Shimizu Espas itu. Empat minit kemudian, satu hantaran cantik dunia itu mencetuskan huru hara dalam kotak penalti Kroasia. Bagaimanapun, kedua-dua Daisin Maeda dan Yuto Nagatomo gagal menolak bola menewaskan penjaga gol Dominik Livakovic. Itu sekali lagi berjaya melepasi Bona Barisik pada minit ke-20, tetapi hantarannya berjaya dipintas Livakovic sebelum dapat disudahkan oleh Maida. Kursia terus menguji Gonda menerusi hantaran jauh Josko Jivadil kepada Bruno Petkovic pada minit ke-26. Malangnya, cubaannya untuk melurungkan bola kepada Andri Kramarik tidak kesampaian selepas dikepung pertahanan Jepun. Dua minit selepas itu, Giliran Barisik pula menghantar bola kepada Perisic dalam kotak penalti Samurai Biru. Tetapi pemain Tottenham Hotspur itu tidak bernasib baik apabila tandukannya tersasar. Usaha keras Jepun memburu gol akhirnya berhasil menerusi gol Maeda pada minit ke-44. Gol terhasil menerusi satu sepakan sudut pendek sebelum dihantar kepada Ritsu Pemain sayap Freiburg itu menghantar bola ke dalam kotak penalti Vatreni sekaligus mencetuskan kelam kabut dalam kalangan pertahanan Kroasia. Kesempatan itu direbut Maeda untuk menolak bola melepasi Livakovic. Keputusan 1-0 kekal sehingga rehat. Selepas rehat, Vatreni kembali bangkit dan hasilnya berjaya menyamakan kedudukan menerusi perisic pada minit ke-55. Lovren menghantar bola dari sebelah kanan sekaligus memudahkan pemain sayap space itu menanduk masuk menewaskan Gonda. Menerusi gol yang sama, Perisic menjadi penjaring gol terbanyak kejohanan besar Croatia dengan 10 gol sekaligus memintas rekod yang dipegang Davo Suker iaitu 9 gol. Tersentak, Samurai Biru kembali mengasak dan hampir mendahului buat kali kedua menerusi sepakan jarak jauh Endor pada minit ke-57 tetapi berjaya ditepis keluar Livakovic. Beberapa minit selepas itu, penjaga gol Dinamo Zagreb itu mudah menyelamatkan percubaan Doan. Jepun kemudiannya memasukkan Takuma Asano dan Kaoru Mitoma bagi menambah sengat di bahagian serangan. Kroasia juga hampir mendahului menerusi sepakan voli Luka Modric minit ke-63 dan Ante Budimir minit ke-66. Bagaimanapun, sepakan buli kapten Krusia itu berjaya dinafikan gundah. Manakala tandukan penyerang Osasuna itu tidak menepati sasaran. Vatreni terus mencuba menerusi percubaan perisits pada minit ke-76 tetapi cubaannya tersasar. Sementara cubaan Buli Lovrin beberapa minit selepas itu berjaya disekat doan. Keputusan satu-satu kekal sehingga wisil penamat dengan perlawanan memasuki masa tambahan. Jepun hampir menambah jaringan menerusi percubaan Mitoma pada minit ke-1.04, tetapi percubaan pemain sayap Brighton itu berjaya dinafikan Livakovic. Sementara pemain gantian Lovro Majel pula mendapati percubaannya pada minit akhir masa tambahan tidak mengenai sasaran dengan masa tambahan turut berkesudahan satu-satu. Penalti penentu siapa yang layak ke suku akhir. Dengan Livakovic berjaya menafikan pemain gantian Takumi Minamino, Mitoma dan Maya Yoshida. Pemain gantian Mario Pasalik membantu Vatreni layak ke suku akhir kini mereka bakal menanti sama ada Brazil atau Korea Selatan sebagai lawan di peringkat suku akhir.